guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Bertemu kita sekali lagi dalam channel Shamblock. Welcome back to Shamblock channel. Jadi hari ni kita ada kereta apa? Kita ada kereta Mercedes guys. Kita ada Mercedes. Mercedes model apa? So you guys nak tahu kereta apa? Teruskan tonton video ni. Okay guys, so dekat dalam video sekarang kita ada sebuah kereta Mercedes Benz warna grey, unregistered, reconditioned. Dia sport rim dia, ini model yang agak terbaru juga kalau tak silap saya, kalau tengok daripada segi sport rim itu model yang baru eh. So kita pusing dulu tengok, okey, kejap lagi kita masuk dalam, ada boleh masuk dalam tu. Okey guys, ini adalah model so kalau tengok lampu belakang mesti ada yang dah tahu kan, okey. So ini adalah model CLA guys eh. CLA 180 bermakna dekat sini kereta ni sebenarnya cc-nya cuma 1.6, tapi kenapa dia letak 180 kat sini? 180 tu maksud dia walaupun cc dia 1.6 tetapi kereta ni dikuasakan dengan enjin turbo. Enjin turbo, jadi bila 1.6 campur dengan kuasa turbo tadi maka menghasilkan kuasa seakan-akan kereta yang mempunyai cc 1.8. jadi itu dia. Itu dia maksud CLA 180. Okey, mari kita tengok berapa harganya dan kereta ni tahun bila punya kereta. Okey, so ni dia kereta Mercedes Benz CLA 180 AMG, AMG edition, tahun 2017, RM190,000. Okey guys, untuk kereta-kereta yang macam ni, yang 4 pintu macam ni, based on Eng cakap tadi, okey. So kereta macam ni dia boleh pergi up to 80% ke 90% loan, okey. So bermakna kalau saya rasa RM190,000 tu cuma harga dia letak. Itu bukan harga dia. Saya rasa mungkin dalam RM170,000, RM160,000 macam tu lah. So kalau you guys nak tahu dengan lebih lanjut berkenaan dengan kereta ni, you guys boleh komen dekat ruangan komen, nanti saya akan reply, okay? Jadi mari kita masuk dekat bahagian dalam dia. Kita tengok macam mana. Oh, sebelum tu, sebelum saya masuk, saya nak bagi tahu sikit apa beza A180, CLA 180, GLA 180. Untuk A180 merupakan kereta hatchback ya. Yang ini dia panggil sedan eh. Okey, A180 dia hatchback, kalau GLA 180 pula dia mini SUV. Okey, dan CLA 180 adalah kereta sedan. So mari kita tengok bahagian dalam dia, kalau boleh buka. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, boleh buka guys. So nampak dia punya cermin dia tak ada frame. Okey. Ah, ni dia. Okey, ni bahagian dalam dia. Untuk makluman you guys, bahagian dalam dia ni kalau you guys tengok dekat CLA 180, A180, GLA 180, semua sama eh. Semua sama lebih kurang macam ni. Ni bahagian dalam dia, ni meter, cluster meter dia. Steering dia memang lawa, okey. Lepas tu ni radio dia, dia panggil floating monitor, okey. Ini biasa standard untuk Mercedes. And then ni seat dia, okey. Seat dia macam bucket seat, okay. Dan dia Alcantara dekat tengah ni, memang selesa lah. So dekat belakang tu, ni seat belakang, okay. Ha, ni macam biasalah, okay. Okay, ni dia punya control untuk seat. Lepas tu ada memory seat, okay. So kereta ni kereta sedan 4 pintu. So ni bahagian belakang dia, okay. So bahagian belakang dia kalau you guys tengok dekat ruang bahagian tempat duduk belakang ni, macam bumbung dia ni macam rendah sikit eh. So kalau orang yang tinggi kemungkinan kepalanya akan sangkut lah. Okay. Alright. So ada aircon juga dekat situ. Aircon. So ni bonet belakang dia. So mari kita tengok bahagian bonet belakang. Okay, wow, bonet dia luas guys. Okay, so bonet dia luas. Okay, tak ada spare tyre, dia bagi pump saja kat situ. Ha, kereta yang baru-baru sekarang you guys, untuk makluman you guys, tak ada spare tyre. Jadi kereta ni adalah kereta Japan spec. Okay, kereta Japan spec. Okay, ni minyak dia. Kalau nak buka, tekan je kat situ. Sudah terbuka. Ha, tu. Alright. Sport rim AMG.
Okay guys, jadi itu saja video berkenaan Mercedes-Benz CLA 180. InsyaAllah sekiranya ada kesempatan lagi lepas-lepas ni, saya akan review lebih banyak kereta. Okay, so you guys yang belum subscribe channel Shamblog, jangan lupa subscribe channel ni, sebab channel ni akan update video setiap hari guys. So make sure you guys jangan terlepas dengan video-video yang saya update untuk you guys. Untuk itu, sekian saja untuk video pada kali ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Ciao.